Dua cubaan di bawah kesalahan mengimport keluaran pertanian tanpa permit ekspor yang sah berjaya dipatahkan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Perak semalam. Pengarah Makis Negeri Rosita Superman berkata kejayaan itu hasil kerjasama Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Nilai keseluruhan rampasan berjumlah RM7,000. Rampasan pertama membabitkan cubaan membawa keluar 300 kilogram ikan proses bernilai RM3,000 ke Thailand di Kompleks Imigresen Bukit Berapit, Pengkalan Hulu Perak. Turut ditahan pemandu lori dan seorang ejen kerana tidak mempunyai permit ekspor yang sah. Hasil pemeriksaan juga mendapati ikan proses tersebut dibawa bersama barang makanan runcit lain yang tidak memerlukan permit Makis. Dalam pemeriksaan berasingan, pihaknya turut mengesan cubaan membawa masuk 50 pokok kaktus pelbagai jenis bernilai RM4,000 dari negara jiran. Keluaran pertanian itu ditahan selepas pemeriksaan di Pusat Mil dan Kurier Pejabat Pos Besar Ipoh.